Al-Quran dekat sini kebanyakannya dah lama, betul? Kami dekat sini daripada Yayasan Adik Azhar ingin membantu kepada adik-adik memberikan senaskah Al-Quran, bantuan daripada pewakaf-pewakaf dekat luar sana, bukan sahaja di Malaysia tetapi juga di Singapura. Diorang beli Al-Quran ni and then diorang hadiahkan kepada adik-adik semua. Suka tak Al-Quran ni? Suka. Okey, dia ringan tak? Ringan. Cantik tak? Cantik kan? Ianya memberi manfaat kepada kita semua. Tolong doakan pada pewakaf-pewakaf tu. Sebelum awak baca, awak tengok muka surat depan tu, tolong awak sedekahkan Al-Fatihah ke apa-apa saja. Jadi dia dapat manfaat, kita pun dapat manfaatnya. Dalam poket kita sebenarnya bukanlah milik kita, tapi yang kita beri ni untuk jalan-jalan Allah ni, itulah milik kita nanti di depan Allah, insyaAllah. Terima kasih, kasih ikhlas AAT. Alhamdulillah.